Halo, Assalamualaikum. So ada 15 minit lagi untuk IPO. Okay, sementara tu kita share apa kita punya. View kita. Okay, sekejap eh. Ya, ada beberapa orang. Apa stok yang menarik? Okay, few stok yang saya rasa macam agak menarik. Okay, salah satu yang kita boleh monitor adalah Ramsol lah. Okay, seperti ini memang saya dah bagi tahu stok ni. Saya suka stok ni sebab apa? Sebab dia dah bertukar kepada teknologi stock ataupun dia buat IT solution lah. Okay, dia pun dah beralih kepada apps punya base, yang mana you tengok apps punya company biasanya dia akan bagi profit yang tinggi. Sebagai contoh, company yang related, sebagai contoh macam MyEG. Okay, MyEG dia bagi investment solution seperti apa, dia buat service eh. Okay, saya punya video dah tak bergerak. Okay, sekejap eh, saya cuba balik. Saya ni, PC saya memang masalah dengan benda ni. Okay, apa stok lagi yang bagus tak? Seperti ada orang tanya IFKA. Okay, IFKA, sekejap, you nampak tak saya punya screen? Share screen, sekejap eh. Okay, saya punya screen, IFKA, ada orang tanya IFKA MSC. Okay, IFKA MSC, yang ni IFKA saya tak tahu dia punya FA dia macam mana, tapi kalau stok yang macam ni dia okey untuk trade. Okey, dia okey untuk trade. Kalau yang ni okey untuk trade tapi agak dangerous. Okey, sebab dia dah naik tinggi eh. Dia dah naik tinggi. So apa yang you nak tengok apa yang dia buat eh within this area lah. Okey, so selagi mana dia duduk dalam kotak ni, dalam range 58 sen hingga harga 58 sen hingga harga 51 sen setengah tu, so dia dalam range yang sideways lah. Kita consider macam dia tak ada sell signal, dia tak ada buy signal. Okay, so that IFKA. So sebenarnya saya nak bagi tahu apa mengenai IPO. Okay, IPO kalau yang you nak tanya, okay, mengenai IPO kita, right, mengenai IPO sebenarnya, apa yang saya nak share mengenai IPO. Kita punya IPO sekarang ada adalah KTI Landmark. Okay, sebenarnya saya tak berapa recommend. Okay, saya tak berapa recommend. That's why you pun nampak saya tak berapa apa. Tak banyaklah kita cerita mengenai IPO ni. Okay, sebenarnya dia punya based on dia punya financial ratio. Okay, based on dia punya company, saya kurang berminat. Okay, kurang berminat. Sebabnya dia ratio dia tu terlalu, tak adalah murah. Tapi kalau you nak apply juga, mungkin you senang dapat IPO ni. You senang dapat. Kalau you apply RM10,000, mungkin you dapat dalam RM5,000 ke. Okay, banyak you akan dapat. Tapi on the first day, you just berharap that IPO tu akan naik lah. Okay, sebabnya the probability IPO untuk naik tu tinggi. Okay. Mana saya punya ni? Saya ada masalah dengan internet hari ni. Okay, tapi I rasa everyone dah baca kot saya punya review. Okay, saya punya review mengenai IPO terbaru kita. IPO terbaru, you punya review you dah baca ke? Mana saya punya ni? Okay, sekejap eh, saya tunjuk. I rasa semua orang dah baca. Okay, for those yang belum lagi baca, okay, yang tak tahu mana nak baca benda ni. Okay, so you kena tahu saya ada satu Substack, satu website yang mana kita always discuss mengenai IPO. Okay, sekejap saya cari balik dia punya ni, dia link dia. So basically saya tak berapa recommend IPO ni. Okay, tapi kalau you nak apply, I tak rasa macam IPO ni akan terus jatuh. Sebab IPO dia akan, biasanya dia akan sentiment dia bagus eh, dia akan terus naik. Okay, PR Tasco. Okay, so PR Tasco, yang tu pun biasa je. Okay, yang ni pun tak ada rasa macam menarik apa. Okay, tapi kalau kita nak tengok market sikit, yang menarik seperti Topmix. Saya ada satu IPO stock eh. Last Topmix ni saya rasa dah habis dia punya correction dia. Okay,
habis dia punya call action dia. Yang ni pun you boleh consider untuk you buat trade. Okay, chart dia pun menarik. Okay, chart dia pun menarik. Macam mana dia punya chart dia? Tokmik. Okay, Tokmik ni you boleh consider untuk trading. Untuk trading. Dia punya target dia mungkin area RM1. Okay, yang ni long term target dia. Tapi you kena pandailah play dengan dia punya volatility dia. Last time kenapa? Sebab dia dah jatuh 20% daripada dia punya high ni. Okay, so support dia area 52 sen. Okay, support area 52 sen. I rasa ada harapan lah untuk dia terus naik balik. Okay, tapi support for now 52 sen. Sebenarnya dia kena maintain area 55 sen ke atas supaya dia boleh continue dia punya upside direction. Okay, tapi dekat market hari ni pun agak menarik lah. Okay, dia on the first day dia rebound. Okay, the next day you just cari dia entry kat mana. Okay, cari entry 54 sen supaya risk you tak terlalu besar daripada support dia 52 sen. Okay, Q tanya stock MHB. Okay, biasanya saya akan tengok stock ni, saya tengok dekat chart sini. Okay, saya tengok chart sini. So bila saya tengok chart MHB macam ni, mungkin tak nampak apa lagi. So kita tengok dekat chart. Tengok dekat chart MHB. Yang ni kalau you mungkin kalau you baca FA dia, you rasa nak swing okay. Tapi kalau saya tengok chart ni, dia tak ada macam, tak ada signal lah. Dekat chart ni tak ada signal buy or sell. Okay, mungkin tak berapa menarik daripada segi chart sebab dia now trading below dia punya 200 moving average. Okay, MHB dapat projek. So kalau you tak tahu company yang dapat projek, sebagai contoh macam last time Ramsul dia buat JV dengan company China yang besar, billion punya company. MHB kalau dia dapat projek, you kena consider berapa banyak dia punya share dia. Okay, so company ni kalau dia dapat projek macam Sapura, dia dapat projek billion tapi share dia terlalu besar, share dia ada berbillion. Okay, so dia jadi kurang menarik. Okay, kalau share dia berbilion, dia kurang menarik. Okay, kalau share dia berbilion, dia kurang menarik. Okay, sekejap. Okay, kalau share dia, mungkinlah kalau you rasa macam bagus ke apa semua, mungkin you tengok chart balik, atas 50 sen, you boleh cari entry baru lah. Okay, cari entry baru. JCY tengah highly bullish, highly bullish, tengah memang betul-betul kuat lah dia punya chart ni, tengah kuat dia punya ni pun. Mungkin you punya next target nak pergi area 70 sen. Okay, after 60 sen, nak pergi 70 sen. Okay, tapi kalau you expect for correction, mungkin lah mungkin area 20%, 45 sen. Kalau area 45 sen tu consider macam healthy correction untuk you masuk balik. Let's say lah dia jatuh merah, apa yang harga yang nak masuk, masuk balik area 46 sen. Okay. Masuk balik area 46 sen macam tu. Okay. So. SJC ada orang tanya, last time pernah beli. Okay. Betul, stock ni pernah saya beli tapi dia break kita punya support. Okay, last time dia punya QR pun I rasa macam tak berapa ni. SJC, mungkinlah you tunggu sedikit rebound. Lepas tu kalau boleh jual, jual lah. Kalau boleh take loss, take loss. Sebab I rasa last QR dia tak berapa cun. Okay, dia dah 3 quarter ni dia tak berapa cantik. SJC ni dah lama saya bagi, berapa bulan lah. Okay, even company yang bagus pun somehow you kena letak stop loss. Macam last time saya bagi Lehong harga 40 berapa sen. Saya sendiri pun dah letak kat loss area 43 sen. Kalau you tengok tu, every time saya bagi stock, mesti kita ada some reserve yang mana if kita punya plan tak jadi. Okay, you kena ada kat loss you. Okay, Lehong last time saya beli harga 40 lebih sen ni. Okay, so dia tak jadi. Saya kat loss terus 43 sen. Sebab saya tak nak dalam position bila beli tersangkut lama. Okay, so jadi macam susah untuk apa, untuk kita trade. Okay, susah untuk trade. Alright, MHB you kena tengok MHB punya share dia berapa banyak Okay, biasa kita tengok dekat sini general info, you tengok share ni. Sebenarnya platform ni you, kalau you pandai guna, banyak info yang boleh tengok kat sini. Okay,
Sebagai contoh MHB share dia 1 bilion. Okey, kalau dia dapat 1.6 bilion jumlah share dia. Kalau dia dapat projek 1 bilion, you kena tahu berapa lama duration dia. Okey, so benda tu sebab projek ni dia akan contribute kepada dia punya revenue dia. Okey, so you tahu projek 1.5 bilion, you kena tengok berapa lama dia punya duration and then berapa banyak profit yang dia akan generate. Sebenarnya benda tu semua boleh kira. Okey, just kalau ada macam news yang macam tu, you tengok chart lah. Sebab company now trading at chart yang macam tak berapa cantik. Okay, chart dia tak berapa cantik. Tapi for long term, you kena kira lah berapa banyak dia punya projection dia. Okay, project tu macam mana, berapa lama tempoh dia. Okay, apa stock lagi yang you nak tanya? So untuk IPO, this IPO saya skip. Okay, tapi next time saya akan review IPO UUE and betul, UUE belum lagi, saya tak tulis lagi. UUE dengan apa stock lagi satu? Agriculture tu. Okay, yang tu belum lagi. Saya akan buat review anytime soon lah. Okay, mungkin malam esok ke. Okay, saya akan buat dekat TikTok. Sebab dia punya closing date. Hari ni ke UUE? Sekejap. Saya tak ingat bila dia punya last date UUE. Yang saya tahu KTI hari ni. Saya takut saya miss. Yang saya tahu hari ni KTI Holding Berhad. Okay, sekejap. Saya tengok sekejap. Bila dia punya last date mohon IPO tu? Bila? UUE list, last date dia 18 Julai. 18 Jun. Okay, 18 Jun. Okay, UUE 18 Jun, KTI hari ni. Okay, Agricol tu yang ada satu lagi IPO, 7 Jun. Yang tu saya akan buat review mungkin esok. Mungkin esok. Sebab biasa saya buat malam hari Ahad. Okay, mungkin esok saya akan buat review. Okay. So sementara tu apa stok lagi yang you nak tanya? Okay, kita tengok sikit market hari ni. Sebenarnya market hari ni okay, so-so okay lah macam ceiling pun tak not bad. Okay, ceiling one of the stock yang saya buat holding, saya pegang lama. Apa stock lagi yang macam saya rasa boleh pegang seperti Wegmans. Stock ni now trading at price 90 cent tu tak cantik. Closing dia tak cantik. Tapi sebenarnya stock ni okay untuk buat long term. Untuk buat long term stock, saya rasa this is one of the stock yang you boleh consider lah. Sebab you tengok Topmic, Synergy pun okay. Okay, stock dia pun okay. TAS, dah lama kita tak tengok TAS. Saya buat analisis ni hari-hari ke tak? Tak. Okay, tak buat hari-hari. Saya tak buat hari-hari. Tapi dekat TikTok saya ada buat every TikTok saya, every week saya akan buat hari Ahad. Just hari Ahad lepas saya dekat KL. Saya dekat Kuala Lumpur, so tak sempat untuk buat review. Okay, tapi saya cubalah belajar macam mana nak buat dengan phone. Sebab all this while bila saya buat review, saya buat dengan PC. Saya buat live studio. Okay, sebelum ni saya buat every week. Okay, so now bila saya fikir balik, bila saya buat focus just client saja, orang luar dia tak tahu apa benda yang saya discuss. Okay, so saya cuba to luaskan kita punya ni discussion kita kepada group awam lah. That's why saya bagi link TikTok bila saya buat live. Saya bagi link TikTok, you boleh tanya dekat TikTok. Okay, so bila saya buat content, dia jadi part of saya punya content. Saya buat sharing dekat TikTok tu, saya dapat lagi ramai klien lah. Alright, so tu part of the cara yang saya nak cari more client lah. Of course, sebab ni apa, kita punya kerja kan. Okay, analysis, kalau you nak betul-betul fokus, you tanya apa pun. Sebenarnya ramai je saya punya klien yang ada dekat dalam kita punya members ni. Every day dia nak beli, dia mesti PM saya dulu. Dia tanya, dia akan PM saya secara personal. Dia tanya, Azam, stock ni okey ke tak okey? Okay, sebagai contoh, Topmic tadi ada salah satu klien. Dia PM saya, tanya stock ni okey ke tak okey? Okay, ada JCY, ramai je yang SNS, yang PM saya tanya stock ni okey ke tak okey. Macam LFE last tadi ada orang tanya, saya cakap stock ni okey untuk trade. Tapi in term of dia punya company, sebenarnya dia company kecil. If you compare LFE dengan JCY, dengan Dufu. So all those Dufu and JCY, they are bigger company. Okay, they are boleh consider sebagai market leader lah. Dia bigger company ni. Maksudnya kalau you nak invest sebagai contoh dalam company F&B, dalam business apa, dalam
sektor pemakanan. Okay, of course you nak invest dalam company yang leader. Maksudnya sebagai contoh, company yang jual ayam goreng. Okay, you nak invest dalam KFC rather than company yang kecil. Dia punya market cap dia. Okay, macam ayam goreng. Banyak je yang orang jual ayam goreng. Ayam goreng Pak Yah, ayam goreng apa yang dekat luar sana. Tapi in term of investment, you akan go for the leader, market leader. Maksudnya siapa yang dekat Malaysia ni jual ayam goreng yang ada sale yang lagi besar. That's why you akan fokus kepada company sebagai contoh QSR lah, KFC. Okay, so sama juga dengan case LFE. If they say that LFE ni buat HDD punya industri, buat HDD punya component, you akan pergi kepada JCY sebab in term of market cap, company yang lebih besar adalah Dufu and also JCY ataupun Notion. So those three are the bigger company. So dia orang ada advantage in term of dia punya nak secure contract ke apa semualah. Okay, that's why bila you tanya saya LFE, saya rasa okay sebab sektor dia sekarang okay untuk trade. Okay. Lepas tu orang tanya TAS. TAS ni salah satu stock yang kita, if you remember last time saya ada buat review mengenai TAS ni. Okay, tapi TAS ni saya rasa okay, stock ni okay untuk for the rest of 2024-2025. Sebab apa? Sebab dia dah secure, dia buat kapal. TAS ni dia buat kapal. Macam mana saya tahu benda ni? Sebab saya baca. Every time saya kita dapat stock, kita nak kaji stock, kita akan buat bacaan apa benda company ni meniaga apa. To the first question. Lepas tu berapa dia punya revenue dia, dia punya sale dia berapa. Okay. So TAS ni salah satu company yang saya baca. Okay, dia dapat banyak kontrak, dapat projek daripada Indonesia yang buat apa? Yang kapal buat coal. Sebab Indonesia dia tengah hot dengan coal punya business. Apa arang. So this company dia secure projek kapal ni dah banyak. Projek untuk kepada Indo lah. So company ni sepatutnya jadi okay. So in term of trading, dalam untuk trading, biasanya you nampak dalam 30% macam tu pun okay. Mungkin lah kalau you nak tengok balik stock ni, you nak tengok balik bila dia harga dia dalam area 63 sen ataupun 65 sen. Okay, untuk trading. Okay, so biasalah stock ni dia tak selalu macam terus naik. Okay, tapi kalau saya nak beli stock ni, okay, sebab now in the phase of correction, dia dah buat correction daripada harga 90 sen hari tu, dah dah jatuh ada 70 sen. Mungkin price yang menarik untuk saya adalah pada harga 65 sen. The reason dia saya suka bila stock ni dia jatuh dalam 30% daripada dia punya peak. Okay, around 30% dalam 65 sen, 63 sen. Okay, so bila dia jatuh around 30% daripada dia punya peak, I assume that dia punya correction tu dah almost done, dah hampir finish ataupun dah selling dia dah tak ada. Okay, so the new players akan masuk. Okay, banyak stock yang macam mana pun kalau saya based on my technical analysis punya view, saya suka stock yang bagus, dia buat correction sampai 30%. You carilah apa stock yang buat correction sampai 30%, and then at that time tu saya rasa dia punya masa untuk rebound tu dah dekat. Okay. Another stock yang saya rasa okay tapi you kena be careful sikit, macam contoh KJTS. Okay, ni last time stock ni bagus, tapi last QR dia macam so-so lah. Okay, tapi untuk trading saya suka stock ni. Okay, cuma dia baru je jatuh banyak. Okay, so this kejatuhan ni kita nak tengok apa yang dia buat this few days, and then kalau you nak trade stock ni okay, stock ni dia laju. Dia sama macam LGMS. Stock saya rasa macam okay untuk you guys trade. Okay, LGMS. Yang ni pun okay. Tapi dia kena, you kena ni lah. You kena pandai timing lah. In term of bullish long term punya view, I masih lagi rasa macam all this stock ni okay untuk trade. Saya tak suka, as in kalau okay tu maksudnya company tu ada prospect untuk dia naik. Kenapa? Ada reason dia. Okay, ada reason dia, macam contoh LGMS. Reason dia, the largest shareholder dia dulu adalah pertama, okay, Pertama Digital. Dia ada same owner dekat sini, daripada harga sini. Dia tengok daripada harga sini dulu, okay, daripada harga sini dia naik all the way sampai RM4. Tapi dia ada episode of terjun lah. Okay, tapi the company dia punya LGMS dengan Pertama ni
the people behind the company adalah orang yang sama lah. Okay, tapi a bit tricky lah kalau you macam baru nak beli, nak simpan tu, you kena faham dengan volatility dia. Dia tak naik, you tak boleh buat stop loss. Maksudnya kalau you beli RM1 ni, you tak boleh buat stop loss at RM1.40 macam ni. Okay, so you punya collection dia kena jadi macam ni. You kena fikir sebab stock ni volatile, you kena fikir collection dia area sini. Daripada harga RM1.40 hari tu, RM1.60 hari tu, collection dia mungkin sebesar tu. Okay, so that you tak kalah dengan volatility dia. As in kalau dia jatuh area sini pun you rasa macam masih lagi okay. Okay, sebab apa? Sebab yang tu yang saya bagi tahu. Okay, stock ni kalau dia jatuh area 30% pun dia masih lagi dalam phase yang okay untuk you guys beli. Okay, so the collection dia you kena faham volatility dia tak semestinya macam you beli area 143 jatuh 140 terus cut loss. You kena faham stock ni collection dia area sini. Okay, 15 ni sampai sini. Alright, the collection dia. You tak boleh lah buat macam stock loss area sini sebab stock ni volatile. Okay, so this basic things dengan FA pun, dengan TA pun ramai orang dekat luar sana dia tak ajar benda tu sebab dia always nampak sebagai short term punya view. Okay, that's why sometimes you kena fikir a bit long term lah, fikir lebih panjang supaya you tak kalah dengan volatility. Sebab ramai orang kena cut loss tu sebab apa? Sebab dia punya range trading dia terlalu kecil. Okay, so apa stock lagi yang nak tanya? Mungkin saya buat sampai 5 suku lah hari ni, supaya 5 suku short session. Saya try lah untuk buat lebih kerap. Kalau you guys macam excited, macam ada apa-apa soalan lagi nak tanya, okay? Saya kalau dapat feedback, respon yang bagus, saya lagilah semangat. Last time saya tak buat sebab apa? Sebab ramai orang macam diam, tak tanya. Okay, sebab lepas tu tanya, bagitahu saya tak buat review. Sebab last time saya buat every week pun ramai orang tak join. Last time saya buat, saya punya review every Monday dengan klien, saya buat setiap Isnin. Tapi ramai orang tak join, so saya pun jadi tak berapa nak ni. Tak berapa nak buat sharing lah. Sebab yelah, klien ada ramai tapi yang join saya 20 orang. Sedangkan saya rasa saya punya review tu sangat sangat okay kalau you guys follow betul-betul lah. Lehong okay, company okay, profitable. Okay, company profitable. Company stock apa? Lehong you kena tunggu sikit. Saya dah cerita daripada awal tadi. Lehong company okay. Just now masa trading lah, you kena cari entry yang bagus. Sebab after dia buat QR profit tu, dia terjun banyak. Okay, mungkin kena tunggu dulu. Kena tunggu in term of technical, kena tunggu dulu. Okay, kena tunggu dulu dalam phase ni. Dia dalam phase yang macam tak bagi you chance untuk buat profit. Okay, tapi long term dia masih lagi okay. Lehong long term okay. HE Group. HE Group okay je stock ni. Tapi short term view macam HE Group ni you buatlah stop loss area 61 sen macam tu. Okay, sebab company ni dia volatility dia tak tinggi sangat. Okay, so you beli 6, let's say you beli 62, you buat stop loss area 61 sen pun dah consider okay. Okay, ceiling saya dah cerita dah. Kalau boleh dia nak pergi 50 sen pun okay, bagus. Okay, Ramsol saya punya stock yang saya rasa macam favorite. Sebab apa? Last time dia ada news JV dengan company China tu, dengan India punya company, Indian company, billion punya company lah. Okay, so this is my long term punya stock yang mana saya rasa stock ni, kalau you nak trade it's up to you. Sebab I bagi tahu Ramsol stock yang sangat susah untuk trade. Sebab dia apa, dia boleh pergi hari ni harga 53 sen, esok dia boleh balik 49 sen. Kalau you macam cari balik saya punya message dekat group, you carilah Ramsol ni daripada harga 32 sen. Ada dan dah pernah beli masa harga 32 sen. Saya dah bagi tahu stock ni sangat-sangat okay untuk you buat long term. Okay, tak percaya, you carilah balik kita punya message dekat group tu. Ramsol ni one of the stock yang mana saya rasa macam company yang sangat okay untuk buat trading. Okay. Even bulan 4 hari tu, okay, last time bulan 4 hari tu tengok saya punya Ramsol ni. Okay, saya bagi dekat group. Okay, saya bagi Ramsol harga apa, analyst bagi, analyst Maybank bagi target 57 sen. Okay, tapi sekarang saya rasa dah break 57 sen.
Okay, so this Ramsul ni memang stock yang saya suka tapi agak tricky untuk trade. So just bagi warning awal-awal. Tricky sikit nak trade. Okay. Apa stock lagi? Apa stock lagi nak tanya? Ada 5 minit lagi untuk tanya stock yang mana you rasa macam, tanya je open eh. Apa stock yang you rasa macam you nak buat review, okay. Yang tersangkut apa. Okay, setengah orang dia PM saya. So ramai orang dekat sini macam contoh adalah a few client dekat sini dia cakap saya tak bagi support. Okay, sebenarnya saya always ada client yang PM. Alright. AWC dengan banyak. Koraza. Ini slow sikit lah. Tapi Koraza okey lah untuk trade. Untuk trade okey. Okay. Koraza untuk trade okey. Saya punya kamera macam ni. Okay. Koraza untuk trade okey. AWC. AWC you buat support area RM1. Area RM1 tapi yang macam ni you kena tunggulah. I rasa macam AWC ni kena tunggu sampai a few days lagi lah. Bukan hari ni untuk beli terus. Exit dia 14 Jun. Okay, mungkin dia pergerakan dia akan jadi lagi signifikan after 14 Jun. Okay. Swift. Swift ni, kalau you nak beli Swift, you kena consider sebagai long term punya stock. Okay, you tak boleh nak beli short term sebab volatility dia rendah. Okay, macam mana you nak tahu volatility dia tu tinggi ke rendah? You tengok dalam masa satu tahun ni, pergerakan dia macam mana. Okay, yang ni yang biasa orang tak faham. Dia ingat semua stock ni sama. Sebenarnya banyak beza. Sebagai contoh stock ni, Swift ni, okay. Dalam masa setahun ni dia bergerak dalam range berapa sen je. Tak sampai 10 sen. Daripada 60 sen sampai 50 sen. So stock ni adalah stock yang mana sesuai untuk you beli dan simpan. Dia tak sesuai kalau you nak buat intraday. Ataupun you nak buat short term trade. Okay. Tapi kalau you nak beli long term, you kena tengok dia punya FA dia. Kena baca. Kenapa? Reason dia. Okay, sebagai contoh berapa dia punya revenue dia. Dia punya sale dia. Berapa dia punya profit dia. Okay. So this company okay untuk you beli and simpan. Tapi you kena baca FA dia. Rinico, I rasa you kena tunggu dulu sebab penny stock and then dia dah habis satu episod yang mana dia dah naik terlalu tinggi lagi tu. And then I rasa dia dah jatuh more than 30% daripada dia punya peak dia. And last time dia punya ni dia area sini. Okay, so dia dah pecah area situ. I rasa you kena tunggu lah. Tunggu lama sikit. Okay, Rinico ni kena tunggu lama sikit. Saya rasa tak sesuai untuk entry sekarang. Sebab Rinico ni sebenarnya kalau for those yang ada stock ni, sebenarnya saya dah PM secara personal. Saya bagi tahu stock ni masa harga 12 sen saya bagi tahu stock ni dalam phase yang tak berapa okey sebab dia terlalu lama untuk dia naik. Okey, yang ni yang saya bagi tahu dulu masa saya ingat Rinico first saya bagi harga 9 sen 8 sen setengah. Okey, saya bagi tahu the gameplay bila you trade dengan penny stock, you kena always jadi the earliest. Okay, jadi orang awal, lepas tu you senyap je, simpan je tengok dia pergi sampai apa. Tapi kalau dia dah mula, dia dah U-turn, at that time you kena buat decision. Sama ada you secure you punya profit atau at least you jual balik pada harga cost you beli. Supaya you tak ada dalam keadaan rugilah, tak nak pegang stock yang losing stock. Okay. Ifka dah cerita lah. Okay, Ifka dah cerita stock tu okay untuk buat trade. Okay, Sendai not bad. Chat pun strong. Okay, tapi last QR dia rugi. Sendai ni dah masuk phase trading. Dah volatile. Okay, macam contoh saya bagi tahu kenapa saya cakap volatile. Dari masa setahun ni dia dah bergerak sebanyak range dia bergerak daripada 15 sen sampai 80 sen. Volatility dia tinggi. Okay, so mungkin kalau you nak beli pun you beli dalam area mungkin kalau you beli sekarang, okay, kalau you beli Sendai sekarang, you punya cut loss wajib dalam area 56 sen. Okay, cut loss wajib area 56 sen. Okay. Asfa tanya, Disonic dan Theta akan release dividend berbaloi tak kalau simpan? Dan kalau jual lepas SD, harga turun lepas SD selepas payment. Dividend bagi saya
you tak boleh sebagai seorang trader, you tak boleh nak fikir sebagai dividend. Dividend tu sebagai bonus. Okay, tapi in term of company, Disonic is a profitable company. Sebenarnya Disonic ni saya tengok pada dia punya peer dia. Okay, Disonic kita punya peer dia siapa? MyEG. Okay, so this company sebenarnya dia dah skyrocket daripada harga 70 sen, dia terus naik. And then profit dia deliver good profit. So Disonic pun sebenarnya saya expect the same thing. Okay, saya expect that bila dia naik daripada harga 44 sen, the consolidation dia punya ni. Okay, so now sepatutnya harga dia naik macam MyEG. Tapi dia tak berlaku macam tu. After dia release a good QR report, the highest revenue in 12 year, dia release satu QR yang mana sale dia yang paling tinggi dalam tempoh 12 tahun. Okay, sepatutnya the company akan, the share price, harga saham tu akan project lah, akan naik lagi tinggi lah sebab QR dia bagus. Revenue dia dalam yang paling tinggi, sale yang paling, jualan yang paling tinggi dalam tempoh 12 tahun. Okay, so we expect that the company tu akan bagus. Okay, tapi last Friday bila dia keluar QR, dia terus menjunam macam tu. Okay, tapi tak apa, kalau you rasa macam company ni on chart sahaja, bila dia break 54 sen, dia akan trigger buy signal. Okay, and then dia punya support price dia area 46 sen. Okay, so if stock ni betul-betul nak naik, dia sebenarnya tak boleh break area 46 sen. Okay, sebab tu kita consider sebagai very strong support area 46 sen. Tapi once dia break 54 sen, dia akan trigger satu buy signal yang kuat. Right? So at current price, kita nak cakap dia ada sell signal pun tak ada. Nak kata dia buy signal pun macam tak lagi. Okay, so just now adalah masa untuk you monitor stock ni. Okay, selagi mana dia atas 46 sen, dia okay. Selagi mana dia tak break 54 sen, dia tak ada signal buy yang sangat kuat. Okay. So, tapi kalau short term punya view, you boleh consider sebagai 48 sen ni sebagai dia punya support price. Ataupun closing price yang semalam. Okay, sebab hari ni dia close makin tinggi. Okay, so 485 boleh consider sebagai strong support untuk short term. Alright. Shang. Sudah. Shang ni I tak tahu company ni buat apa. Hotel Shangri-La. Tapi based on chart ni, I rasa tak sesuai untuk short term. Okay, tapi kalau you nak buat long term stock untuk Shangri-La ni, mungkin you boleh consider sebagai support ni area moving average 200 ni sebagai you punya support. Okay, tapi I bagi tahu warning awal-awal, stock ni tak sesuai untuk you buat short term trade. Maksudnya kalau you beli hari ni, you tak expect untuk jual dalam masa sebulan, dua bulan. Mungkin nak simpan tiga bulan, mungkin consider okay lah untuk stock ni. Alright, Fairtech saya rasa okey. Sebenarnya Fairtech ni saya punya personal target saya adalah RM40. Okay. Tapi macam mana nak gerak harga RM40 tu saya tak tahu. Mungkin dia akan consolidate dulu area sini 115. Tapi in term of chart dia, kalau dia break RM20 ni, okay, RM20, dia akan trigger satu buy signal yang kuat. Okay. Tapi saya punya personal target. Saya tak bagi tahu macam analisis siapa-siapa, tapi saya punya view adalah sepatutnya harga dia RM40. Kenapa saya bagi tahu RM40 based on dia punya peer yang paling dekat dia PK. Okay, PK you tengok harga berapa. So saya dah buat comparison hari tu based on saya punya kira-kira lah. Dia ada formula dia tu agak banyak. Kalau saya nak cerita pun mungkin bosan. Tapi saya kira dulu, saya pernah kira, tapi saya rasa harga dia sepatutnya harga RM40. Saya rasa saya dah mention dalam group Fairtech ni sepatutnya harga RM40. Tapi saya tak, mungkin saya tak ingat dekat group, tapi saya pernah mention harga dia sepatutnya harga RM40. Tapi in term of chart, dia kena break RM20 barulah dia akan trigger satu buy signal yang kuat. Okay, untuk Fairtech so far dia tak ada masalah. Okay, support dia area 110. Okay, Franken WB. Franken WB pun okey, support area 50 sen. Yang ni trading stock. Bila 51 sen lah, dia punya consider support. Bila you cerita pasal Warren, always Warren saya guna sebagai short term trading. Okay. Franken chart dia okey lah. Support 51 sen. Okay.
Ada lagi apa-apa stok lagi nak tanya sebelum saya end saya punya live, apa kita punya review hari ni. Okay, short review tapi bolehlah sebab benda ni akan ada recording, saya akan upload dalam YouTube. Okay, so for those yang masa apa lagi stok nak tanya. Okay, saya pun dah lama tak bagi stok untuk long term. Nah, mungkinlah saya akan buat kajian nanti. Mungkin kita ada Cita global saya pun tak tahulah bila news dia nak keluar. Okey, tapi yang ni ada hearsay, ada macam dengar-dengar ada rumours nak dapat kontrak, nak dapat projek berjuta-juta. Tapi stok dia sekarang, I rasa sebenarnya based on FA saya suka je stok ni. Okey, cuma dia dekat chart dia tak ada buy signal yang betul-betul strong. Okey. Dia tak ada buy signal yang betul-betul strong. Permon. Oi, kenapa nak beli stok macam ni? Kalau stok yang jatuh macam ni dah consider macam bahaya. Okey, walaupun dia jatuh berapa persen, kalau macam ni punya jatuh, I rasa you better avoid. Kenapa? Sebab you boleh consider sebagai satu big candle yang merah ni. Okey, ni sebenarnya dia a few days dia jatuh ni sebagai satu big candle yang besar. Okey, satu kejatuhan yang kita tak syok lah, mungkin ada big disposal. Ada jerung yang jual. Okey, walaupun kita tak tahu siapa yang jual. Tapi bila dia bagi satu candle yang hari-hari dia jatuh macam tu, saya dah consider stok ni sebagai sell signal. Okey, as in kalau dia naik pun, okey, kalau stok ni naik sampai harga, sebagai contoh dia rebound balik sampai harga 1.3. Okey, yang sini pun kita boleh consider sebagai kau kena jual. Macam mana sekalipun stok ni kau kena jual. Sebab dia dah bagi satu indication ataupun indicator that ada something wrong dekat company ni. Sebab dia jatuh macam tu sekali. Okey, dia jatuh terlalu mendadak. Okey, ada macam stok yang sebelum ni macam pertama digital. Okey, the first time dia jatuh. Okey, the first big candle. Okey, dia jatuh besar sini. Tu pun dah bagi satu signal that you kena jual. If dia rebound pun macam last time kan, dia naik sini. Lepas tu dia jatuh besar, lepas tu dia rebound. Okey, dia naik balik sampai RM3 lebih. Yang tu pun bila dah bagi satu candle yang besar merah, yang tu pun dah bagi satu signal that you kena exit that stock, kena jual. Okey. Sebab dia dah naik banyak. Okey, dah naik banyak sini. Daripada sini dia naik, lepas tu dah bagi satu big candle, yang tu memang dah consider game over. Okey, dah tak perlu tengok stock ni. Okey. So kalau dia rebound pun you kena jual. Itu saya punya view based on technical lah. Okay, based on technical chart. Alright, apa stok lagi nak tanya? Mungkinlah kita extend sampai 5.5. Okay, so ada IPO yang baru tu, to be honest saya tak apply pun. KTI Landmark tu saya tak apply. Mungkin saya akan mohon apa stok UUE. Saya dah baca sikit UUE. Okay, saya lebih suka UUE punya stock. Ataupun yang Agricore tu saya rasa okey kak. Tapi saya akan buat saya akan baca lagi. Okay, saya akan baca lagi setelah saya buat nota lah macam biasa. Legenda Property. Apa tu? Kenapa ni? Apa cerita ni? Kenapa dia jatuh macam ni? Yang ni pun samalah, kalau one big candle macam tu, every time dia naik tu dah memang sell signal lah. Walaupun company tu okey sangat-sangat, tapi bila dia jatuh, saya tak tahu kenapa dia jatuh sini. Oh, yang ada the company tu ada kena SPRM. Okay, so bila dia dah jatuh besar macam ni, so every time dia naik macam tu is the sell signal lah. Okay, based on technical chart, kalau stock ni dah jatuh, okay, ada naik rebound sampai sini, dah consider you kena sell. Macam mana sekalipun you kena sell. Tak. Walaupun mungkin dia naik balik sampai area sini, tapi kalau saya sendiri, technical view saya akan sell. Stock yang jatuh macam ni, dia rebound je, it's time to sell. Okay. Sandform. Sandform ni, ini pun salah satu stock. Berapa harga yang kita discover? Apa harga kita discover? You ingat tak saya buat satu review stock ni? Berapa harga yang first saya discover stock ni? Harga berapa sen? Okay. Yang the first time, very very first time saya bagi tahu mengenai Sandform, harga berapa sen?
Saya kata area 90 sen. Okay. Sebenarnya kalau yang bonus issue untuk company yang bagus, Saiful ni saya tak tengok pun, saya tak baca dia punya apa, dia punya quarter report dia. Saya tahu company ni dah jual 1 bilion. Every year dia jual, jualan dia 1 bilion. Saya tak tengok pun sekarang, tapi saya ingat. This is a very good company. Kalau you nak beli, nak simpan, saya rasa sesuai. Tapi you kena ingat, last time saya bagi stock ni, harga dia 90 sen lebih. Okay? Company yang bagus, biasanya kalau dia bagi bonus issue pun, you tak perlu risau lah. Dia macam okay lah. Company pun macam, dia akan continue lah dia punya upside sebab kita believe dengan dia punya FA dia. Okay. Alright. Apa stok lagi yang ni dah eh? Lehong. Lehong saya dah cerita tadi. Okay, Lehong company okay. Just masa lah kena tunggu eh. Kena tunggu cat dia macam okey ke, sebab cat dia sekarang tak okey tapi company okey. Okey, so saya nak tengok Lehong ni, saya nak tengok dalam range trading macam ni. Okey, tapi kalau you nak sebagai seorang yang long term, okey, long term investor, saya rasa sekarang ni phase 40 sen tu dah boleh consider. Tapi kalau you dah terbeli harga atas, okey, you relax, you sabar, tengok dulu macam mana pergerakan dia. Saya rasa tak perlu urgent untuk jual. Dia tak ada sell signal dia. Dia tak ada any apa red flag dia, tak ada. Company okay je. Just kena tunggu timing untuk beli. Okay, tapi kalau baru-baru nak beli, I rasa now is a good time untuk, kalau nak beli, nak simpan, I rasa now is a good time untuk beli and then simpan untuk long term lah. Sebab company terus sangat okay. Okay. Itulah. SDG saya dah bagi tahu tadi. SDR company pun 80 sen. 815 dia punya highest dia. Okay. UNAM dah pergi dah, tak jadi. Okay. Biasalah bos. Umur dah makin meningkat, dia rambut makin kurang lah. Alright. So dah 5.5. I rasa setakat itu sajalah kita punya review. If ada apa-apa, jangan malulah untuk PM saya. Sebab ramai je. Sebenarnya ramai je. Every day ni adalah 10 orang yang PM saya secara personal tanya stok apa. Saya tak ada masalah, saya akan reply. Kalau even if you nak beli stok, you nak tanya saya dulu. Assalamualaikum, okay tak company ni, saya akan review lah. Okay, saya akan review stok tu okay ke tak okay. Alright. Apa stok last one? 15.5. Okay. Mungkin dah tak ada. Kalau apa-apa stok ataupun ada soalan apa yang nak tanya, you boleh PM saya lah. Okay, PM saya just Notion Warren. Macam tu memang okey lah stok dia macam tu eh. Berapa persen lah ini? Dah 300%. Beli lah. Nak beli. Okay, Notion ni dah macam mana nak tengok chart dia eh. Mungkin you kena tengok mother dia lah. Mother share dia berapa safe formation dia. Okay. Yang ni pun tu dah susah sikit. Susah sikit untuk trade. Saya rasa you pun takkan beli. Coach bagi recommend satu stock. Stock yang okey. Banyak je stock yang okey untuk beli, simpan. Sebagai contoh macam Wegmans pun okey. Kalau Wegmans ni, kalau nak beli, nak simpan. Okey, sebab apa? Sebab QR dia last time dia power. QR dia power. Power sangat lah dia punya QR dia. Last time okey. Compare dengan apa-apa furniture yang lain. Tapi masa dia lah. Masa yang menentukan segalanya. Sebab cat dia tak berapa aktif. Lepas tu stok lain lagi sebagai contoh apa stoknya yang macam okey. Ramsul tadi okey, tapi yang ni pun dah agak tinggi. Cari best entry lah. Okey. Yang betul-betul under value, Lehong tadi okey. OCK
OCK dia stok dia kurang volatile. Nak masuk sekarang saya rasa tunggu dulu eh. Tunggu ada signal lah, sebab dia pun dah face correction. Okey, dah face correction. Saya rasa tak technical chart untuk sekarang tak okey. Okey. Untuk sekarang technical chart tak okey. Pandai ekor boleh consider. Okey. Pandai ekor boleh consider, tapi dalam range yang you nak tengok adalah you nak tengok range ni. Okey, range 40 sen tu 35 sen. Okey, carilah entry area sana. Sense off. Hari ni nak pergi jogging. Ini kita jogging, kita dah target 10 kilo. Kita target 10 kilo hari ni. Okey. Sense off. Yang ni saya kena baca balik company ni. Okey. Sebab dia jadi, dia ada satu benda yang dia buat JV. Saya rasa company ni ada buat JV dengan satu company lain. Okey. Tapi trading wise, saya rasa macam tak terlalu tinggi lagi. Masih lagi you boleh consider. Okey. Kita tengok QR dia. Okey, mungkinlah you boleh remind saya untuk tengok balik FA. FA stands off ni macam mana. Okey. Sebab IFCA for sure saya tak suka FA dia. Walaupun chart dia cantik, IFCA saya tak suka. FA dia. Saya tak tahulah dengan latest update dia. Tapi sense off ni mungkin boleh tengok balik lah eh. Boleh tengok balik. Macam McLean pun last time dia ada cerita lah. Dia ada cerita dekat market lah. Dia buat JV apa semua. So benda-benda macam ni kita kena re-evaluate balik eh. Kena tengok balik apa company ni, siapa shareholder dia, apa FA dia, apa business dia buat balik. So you kena study balik. Sense off. So short term apa, fast screening dia, sense off ni okay. Company dia, as in dia punya revenue dia semakin meningkat. Okay, you kena tahu daripada mana dia dapat dia punya revenue ni. Dia punya pendapatan dia, every quarter makin meningkat. Profit dia pun makin okay. Aset dia pun makin meningkat. Cash dia pun makin banyak. Dia ada cash dia 27 juta. Share dia ada 515. As in company tu okay untuk sekarang. Okay, so you kena lebih kepada kenapa orang nak beli sense of. You kena ada that catalyst. You kena tahu catalyst apa. Kenapa dia, apa latest project dia. Okay, so bila you tahu all those project yang terbaru dia, mungkin you boleh buat consider untuk trading. Okay, boleh consider untuk trading. Sebab sense of ni dia, kalau pattern dia macam ni, dia tak sesuai untuk short term lagi sekarang. Eh. Dia kena you nak beli, nak simpan. Okay, nak beli, nak simpan. Okay, you nak beli, you nak simpan di stock, I rasa macam boleh consider. Boleh macam not bad lah. Company dia okay. Alright. So, keep watching stock yang macam I rasa macam okay, tak okay. Sense off, I rasa okay. Just kita kena update balik. Kena bagi tahu lah ada apa-apa yang mungkin ada management apa. Power mode eh. Apa benda yang dia involve sebenarnya IFCA ni eh. Yang terbaru sekali. Apa benda yang terbaru eh. You can, mungkin ada something new dengan company ni. Okay, mungkin nanti you remind saya cuba kaji. Mengenai stock ni. Okay. Untuk long term punya view. Alright. So that's all daripada saya. Thank you yang join kita punya live. Nanti I see you guys soon on the next live. Okay. Assalamualaikum. So,